Nabi pun sebut la tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, jangan kamu angkat aku lebih daripada apa yang Allah Subhanahu wa taala lantik aku. Jangan angkat aku lebih. Aku nabi, aku hanya ana Abdullah wa rasul, aku hanyalah hamba Allah, aku hanyalah rasulnya. Kalau orang bagi datuk dekat Kamal contoh, datuk Kamal. Datuk ke datuk Kamal, tiba-tiba orang panggil Tan Sri Pahabang, dia pun rasa macam syok, tapi ush, masa macam lain. Pasal apa? Pasal tak dapat lagi. Weh, jangan cakap elok, bahaya. Nampak tuan-tuan dan sekalian? Maknanya jangan angkat dia lebih daripada kedudukan dia. Tu nabi, orang mai puji nabi, orang mai puji nabi bukan hina. Ya sayyidana, wahai Tuhan, wahai Tuhan kami. Wa bna sayyidina, dan anak kepada Tuhan kami yang dulu. Ya khairana, wahai yang mulia daripada kalangan kami. Wa yabna khairina, dan anak kepada orang yang mulia daripada kalangan kami. Nabi kata apa? Alaikum bitaqwakum, kamu kena bertakwa. Tetap lazimi takwa kamu. La yastahwiyannakum syaitan, supaya syaitan tak rasuk kamu. Qulu biqaulikum, kamu sebut perkataan yang biasa kamu sebut. Ana abdullah wa rasuluh, aku hanyalah hamba Allah dan aku hanyalah rasulnya. Muhammad ibn Abdullah. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, aku tak mau hampa angkat aku lebih kepada kedudukan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada aku. Hadis Ibn Ahmad, nabi pun tak mau orang angkat dia lebih. Waktu bila cerita bab wali ni, kita kena duk nampak dah pasal apa ahli sunnah tekan bab ni. Pasal nak buang sindrom virus taksub daripada kalangan manusia. Itu cakap bab wali. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab wali ni kadang-kadang dia takrifan orang kita ni dia complicated, boleh terbang, boleh tahu orang mandi wajib tak mandi wajib lagi. Dia tengok muka ni tak mandi wajib lagi. Tu wali. Apa punya mentaliti?